dah nak buka puasa ni. Huh? Siapkan makanan. Nak makan rendang dengan ketupat. Nak lemang juga. Atuk nak makan apa? Apa-apa pun boleh. Atuk tak kisah. Kenapa Atuk sedih? Yelah, lepas ni Atuk nak makan dengan siapa? Atuk jangan sedih. Dengan kita orang lah. Datang je. Boleh kan, Opa? Boleh.